Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi pandangan saya tentang hubungan etnik, subjek hubungan etnik di Malaysia, saya merasakan ia adalah salah satu subjek yang sangat penting kerana ia menjadi alat ataupun medium untuk kita memupuk semangat perpaduan dalam kalangan rakyat Malaysia, especially dalam kalangan student di Malaysia ni. Kalau kita lihat di Universiti Utara Malaysia ni, kita ada banyak bangsa. Kita ada Melayu, kita ada Cina, kita ada India, kita ada etnik daripada Sabah dan Sarawak. Jadi saya merasakan ia adalah sangat penting untuk kita menggunakan subjek tersebut sebagai alat untuk memupuk perpaduan. Dan dalam subjek itu sendiri mempunyai kerja kumpulan yang memerlukan kita bekerjasama, yang membuatkan kita saling berkomunikasi dan memahami antara satu sama lain. Jadi disebabkan itu, saya merasakan subjek ini sangatlah patut untuk diteruskan di universiti-universiti di Malaysia, dan tidak seharusnya dan tidak sepatutnya untuk dibuang ataupun digantikan dengan subjek yang baru. Tapi jika ada improvement ataupun penambahbaikan daripada subjek tersebut, amatlah sangat digalakkan. Jadi itu saja pandangan saya. Terima kasih. Bismillah. Pandangan saya terhadap sekiranya subjek hubungan etnik ini dihapuskan di universiti, pada pandangan saya ia adalah tidak wajar. Ini kerana apabila subjek hubungan etnik ini dihapuskan, ia automatik kita sebagai rakyat Malaysia tidak dapat mengenali etnik-etnik di Malaysia. Sebagai contoh, kita ada etnik Melayu, etnik India, Cina, Bidayu, Kadazan Dusun, Sing dan sebagainya. So apabila kita tidak mengenali etnik-etnik lain, mana mungkin kita dapat memupuk sifat perpaduan di antara kaum? Macam mana kita nak mengenali adat-adat budaya kaum yang lain? So straight to the point, saya berpandangan bahawa subjek hubungan etnik ini adalah tidak wajar untuk dihapuskan di universiti. Okay, untuk subjek hubungan etnik ini adalah sangat penting untuk diambil oleh semua mahasiswa Malaysia, kerana dalam subjek ini kita akan mengetahui pelbagai budaya dan pelbagai adat resam daripada kaum-kaum yang lain seperti kaum Melayu, India dan kaum Cina. Dan untuk kita mengetahui, untuk mengeratkan antara hubungan masyarakat majmuk di negara kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pendapat saya berkenaan dengan subjek etnik ini yang akan dimasukkan pada SEM akan datang, ianya adalah satu tindakan yang tidak relevan kerana subjek ini bagus dan sangat bermanfaat untuk semua peringkat pelajar universiti, kerana ianya terbukti dapat menyatupadukan kesepaduan antara masyarakat pelbagai kaum di Malaysia ini. Okay, terima kasih. Alright, pada pendapat saya mengenai pemasuhan subjek hubungan etnik di kalangan pelajar UAM lah, terutamanya bila bermulanya SEM ni A192, A191 daripada SEM lepas, bagi saya sebenarnya saya tak tahu silibus baru tu macam mana sebenarnya. Tapi apa yang saya dapat bila saya belajar hubungan etnik, saya ambil SEM lepas waktu A191. Jadi apa yang saya boleh nampak, kalau kita teruskan lagi dengan subjek itu, mungkin hubungan di antara setiap kaum tu akan lebih harmoni dan aman sejahtera lah. Mungkin hakikatnya, kalau kita sendiri pun boleh nampak lah, hakikatnya perpaduan di kalangan setiap etnik di Malaysia tidaklah begitu kuat pun daripada dahulu. Cuma yang penting sekarang apa yang kita boleh nampak, bukannya perpaduan betul-betul rapat, tapi disebabkan oleh setiap etnik sentiasa hormat menghormati antara satu sama lain dan menjaga batas masing-masing lah. So itulah dia. So saya tak tahu nak cakap macam mana, sebab kena rasa dulu pembelajaran tu macam mana lah bagi saya. Kalau betul lagi baik, teruskan. Kalau mungkin kurang baik, mungkin silibus hubungan etnik tu boleh
dimasukkan semula. Jadi setiap tu ada kelebihan dan kekurangan lah. Saya nampak satu pihak je, saya tak nampak lagi satu punya subjek tu. Jadi saya tak tahu lah nak bagi pendapat sebenar macam mana. Cuma yang pastinya, harapnya hubungan di antara kita semua sentiasa aman lah. Sebab kita pun tahu sekarang keadaan semua macam mana kan. So harap semua orang sentiasa hormat menghormati lah. Dan kalau perpaduan tu betul-betul dapat dibuktikan pada satu masa nanti, memang saya selaku rakyat Malaysia sangat bangga lah. Okay, itu saja daripada saya.